Bawang Ngeri episode 46. Renungan terkutuk, bayang-bayang hantu kelaparan. Bab 1. Kebangkitan. Singapura sentiasa menjadi bandar yang berbeza, di mana yang lama dan baru wujud bersama dalam keseimbangan yang halus. Bangunan bertingkat tinggi menjulang tinggi di atas rumah kedai tradisional, dan teknologi terkini bercampur dengan adat kuno. Tetapi ada satu tradisi yang tidak akan berani diabaikan walaupun rakyat Singapura paling modern. Pesta Hantu Lapar, bulan ke-7 dalam kalender lunar Cina. Selagi sesiapa boleh ingat, bulan ke-7 adalah masa berhati-hati dan hormat. Dikatakan bahwa pada masa ini, pintu neraka akan terbuka, membolehkan roh-roh berkeliaran di alam duniawi. Keluarga akan membakar persembahan uang kertas dan makanan untuk menyedapkan hati nenek moyang mereka, manakala jalan-jalan akan dipenuhi dengan bunyi persembahan getai, pertunjukan berwarna-warni dan meriah yang bertujuan untuk menghiburkan mereka yang hidup dan yang mati. Lin Hui adalah seorang wanita yang praktikal, bukan seorang yang percaya kepada hurafat. Sebagai seorang peguam yang berjaya, dia sentiasa bergantung pada logik dan alasan, menolak cerita istri tua sebagai karut. Tetapi apabila bulan ke-7 tiba, dia juga tidak dapat mengabaikan suasana yang melanda kota itu. Ada sesuatu pada udara yang terasa berbeza, lebih tebal, lebih berat, seolah-olah sesuatu yang gaib sedang mengintai dari pandangan. Kegelisahan Lin Hui bermula apabila dia menerima jemputan kelelongan ke-7 bulan di kawasan kejiranan usang yang lama di pinggir bandar. Jemputan itu adalah daripada rakan zaman kanak-kanaknya, Zhang Wei, yang baru-baru ini mewarisi harta tanah kecil di kawasan itu. Dia telah menegaskan bahwa dia hadir, mengatakan bahwa ia adalah tradisi penting dan kehadirannya adalah perlu. Walaupun dia ragu-ragu, Lin Hui memutuskan untuk pergi. Dia tidak berjumpa Zhang Wei selama bertahun-tahun, dan dia pikir ia mungkin peluang yang baik untuk mengejar ketinggalan. Tetapi apabila dia tiba di lokasi, dia tidak dapat menghilangkan perasaan bahwa ada sesuatu yang tidak kena. Kejiranan itu sunyi senyap, dengan hanya beberapa lampu jalan yang malap menerangi lorong-lorong sempit. Rumah-rumah itu usang dan usang, tingkapnya gelap dan kosong. Sebuah kemah besar telah didirikan di kawasan lapang, dengan deretan kerusi plastik disusun di hadapan pentas kecil. Beberapa orang berpusing-pusing, wajah mereka dibayangi dan tidak jelas dalam cahaya yang malap. Zhang Wei menyambutnya dengan senyuman lebar, tetapi ada sesuatu yang pelik pada matanya, sesuatu yang membuatkan kulit Lin Hui merangkak. "Saya gembira awak datang," katanya, suaranya terlalu ceria. "Sudah terlalu lama." Lin Hui tersenyum paksa. "Ya, sudah. Apa kabar?" "Oh, awak tahu," menyibuk, "tapi cukuplah tentang saya. Mari kita nikmati lelongan." "Ya." Lin Hui mengangguk. Tetapi dia tidak dapat menghilangkan perasaan bahwa ada sesuatu yang tidak kena. Lelongan bermula, dan apabila barang-barang itu dibentangkan, perabot antik, lukisan lama dan pernak-pernik aneh yang lain, dia merasakan rasa tidak senang yang semakin meningkat. Orang-orang di sekelilingnya seolah-olah tertumpu secara luar biasa pada barang-barang itu, mata mereka bersinar dengan intensiti yang pelik. Semasa lelongan diteruskan, perhatian Lin Hui tertuju kepada cermin besar berhias yang dibawa ke atas pentas. Bingkai itu diperbuat daripada kayu gelap, diukir dengan pemandangan syaitan dan roh. Permukaan cermin itu keruh, seperti dikaburi lapisan kabus. Cermin ini dikatakan sebagai artefak yang kuat. Pelelong mengumumkan, suaranya rendah dan hormat. Ia dipercayai sebagai pintu masuk ke dunia roh, yang mampu mendedahkan kebenaran jiwa seseorang. Lin Hui merasakan kesejukan menjalar di tulang belakangnya. Ada sesuatu pada cermin itu yang membuatkan dia mahu mengalihkan pandangan, tetapi dia tidak boleh. Dia tertarik kepadanya, seolah-olah sesuatu di dalam dirinya ditarik ke arah itu. Bidaan untuk cermin itu sengit, tetapi akhirnya Zhang Wei yang memenanginya. Dia menoleh ke Lin Hui dengan senyuman yang membuatkan dia menggigil. "Saya terpaksa memilikinya," katanya, suaranya perlahan. Ia adalah kunci kepada segala-galanya. Lin Hui tidak tahu apa yang dia maksudkan, tetapi dia tahu satu perkara yang pasti, dia perlu pergi dari situ. Bab 2, Rahasia Cermin. Lin Hui meninggalkan lelongan secepat mungkin,
Jantungnya berdebar-debar di dadanya. Dia tidak tahu mengapa, tetapi dia berasa seolah-olah dia diperhatikan, seolah-olah ada sesuatu yang mengikutinya dari lelongan, sesuatu yang bukan manusia sepenuhnya. Apabila dia tiba di rumah, dia mengunci pintu di belakangnya dan bersandar padanya, coba menarik nafas. Tetapi perasaan tidak senang itu tidak akan hilang. Ia berlegar di sudut pikirannya, seperti bayangan yang enggan dibuang. Malam itu, dia tidak boleh tidur. Setiap kali dia menutup matanya, dia melihat cermin itu, permukaannya yang mendung, ukiran yang gelap dan rumit. Dia melambung dan berpaling, tetapi tidak kira betapa kerasnya dia mencoba. Dia tidak dapat menghilangkan image itu dari pikirannya. Keesokan paginya, dia memutuskan untuk berhadapan dengan Zhang Wei. Dia memanggilnya, tetapi tiada jawaban. Dia mencoba lagi dan lagi, tetapi teleponnya terus kemel suara. Karena kecewa, dia memutuskan untuk pergi ke apartemennya. Apabila dia tiba, dia mendapati pintu terbuka sedikit. Menggigil sejuk mengalir di tulang belakangnya apabila dia menolaknya. Zhang Wei. Dia memanggil, suaranya menggeletar. Tiada jawaban. Dia melangkah masuk, jantungnya berdegup kencang. Pangsa puri itu gelap, langsirnya diselak. Udaranya tebal dan berat, seolah-olah tidak terganggu selama bertahun-tahun. Dia menuju ke ruang tamu, di mana dia mendapati Zhang Wei sedang duduk di hadapan cermin, membelakanginya. Cermin itu disandarkan pada dinding, permukaannya mendung seperti yang dia ingat. Zhang Wei. Dia berkata lagi, suaranya hampir tidak berbisik. Dia tidak menjawab. Dia merenung cermin, matanya terbeliak dan tidak berkelip. Lin Hui merasakan gelombang panik. Dia meluru ke sisinya dan menggoncangnya. Zhang Wei, cepat keluar. Tetapi dia tidak bergerak. Kulitnya sejuk apabila disentuh. Dan ada sesuatu yang pelik pada wajahnya, sesuatu yang luar biasa. Dia melihat ke dalam cermin, dan apa yang dilihatnya membuatkan darahnya sejuk. Bukan renungan Zhang Wei yang merenungnya. Ia adalah sesuatu yang lain, sesuatu yang gelap dan berpintal, dengan mata kosong dan mulut ternganga. Dia tersadung ke belakang, jantungnya berdegup kencang. Sosok di dalam cermin itu kelihatan sedang ketawa. Mulutnya memanjangkan senyuman mustahil. Dia berlari keluar dari apartemen, pikirannya bergelora. Dia tidak tahu apa yang berlaku. Tetapi dia tahu satu perkara yang pasti, cermin itu dikutuk. Bab 3, yang menghantui. Lin Hui coba menyembunyikan kejadian itu di belakangnya, tetapi cermin menghantuinya setiap saat terjaga. Dia melihatnya dalam mimpinya, dalam pantulan tingkap dan lopak, dalam bayang-bayang yang mengintai di sudut penglihatannya. Dia mula perasan perkara pelik berlaku di sekelilingnya. Objek akan bergerak sendiri, lampu akan berkelip, dan dia akan mendengar bisikan di tengah malam. Dia coba memberitahu dirinya bahwa semua itu ada dalam kepalanya, tetapi ketakutan menyelubungi dirinya semakin kuat setiap hari. Pada suatu malam, dia terjaga dengan bunyi seseorang bernafas di telinganya. Dia berlari tegak, jantungnya berdegup kencang, tetapi tiada sesiapa di sana. Bilik itu kosong, tetapi dia dapat merasakan kehadiran sesuatu yang gelap dan jahat, memerhatinya dari bayang-bayang. Dia tidak tahan lagi. Dia terpaksa membuang cermin itu. Dia kembali ke pangsapuri Zhang Wei, bertekad untuk memusnahkannya. Tetapi apabila dia tiba, dia mendapati apartemen itu kosong. Zhang Wei telah tiada, dan cermin itu hilang. Panik berlaku. Dia menggeledah apartemen, tetapi tidak ada tanda dia atau cermin. Seolah-olah mereka telah hilang ke udara tipis. Dia pulang ke rumah, pikirannya ligat. Dia tidak tahu apa yang perlu dilakukan, tetapi dia tahu dia tidak boleh tinggal di apartemennya. Dia berasa seperti sedang diperhatikan, seperti ada sesuatu yang mengintai hanya dari pandangan, menunggu untuk menyerang. Dia mengemas beg dan pergi, tidak tahu kemana dia pergi. Dia hanya perlu melarikan diri, untuk melarikan diri dari kegelapan yang telah menguasai hidupnya. Tetapi sejauh manapun dia berlari, dia tidak dapat lari dari sumpahan cermin itu. Ia mengikutinya, menghantui setiap langkahnya, kehadirannya semakin kuat dan lebih menindas. Dia tahu dia tidak boleh lari selama-lamanya.
Dia terpaksa menghadapinya, apapun perkara itu. Oleh itu, dia kembali ke tempat di mana semuanya bermula, kejiranan lama di mana lelongan telah berlaku. Bab 4. Konfrontasi. Kejiranan itu seperti yang dia ingat gelap, senyap, dan dipenuhi dengan perasaan firasat yang menakutkan. Hemah dan pentas sudah tiada, tetapi ingatan tentang lelongan itu berlegar di udara, seperti bergema hantu. Lin Hui menuju ke tempat lelongan itu diadakan, jantungnya berdegup kencang di dadanya. Dia tidak tahu apa yang dia cari, tetapi dia tahu dia perlu mencari cermin itu untuk menghadapi apa sahaja yang menghantuinya. Apabila dia sampai di kawasan lapang, dia melihat satu figura berdiri di dalam bayang-bayang. Itu adalah Zhang Wei. Zhang Wei. Dia memanggil, suaranya menggeletar. Dia berpaling menghadapnya, tetapi ada sesuatu yang tidak kena. Matanya kosong, wajahnya berubah menjadi senyuman aneh. Awak dah terlambat, katanya, suaranya dingin dan hampa. Cermin itu telah menuntut saya, dan sekarang, ia akan menuntut awak juga. Lin Hui merasakan gelombang ketakutan, tetapi dia memaksa dirinya untuk berdiri teguh. Tidak, katanya, suaranya bergetar. Saya tidak akan membiarkannya. Zhang Wei ketawa, bunyi menyejukkan yang bergema di kawasan lapang. Kamu tiada pilihan. Cermin itu adalah pintu masuk, portal ke dunia roh. Apabila ia mempunyai kamu, tiada jalan keluar. Lin Hui berundur, pikirannya ligat. Dia terpaksa melakukan sesuatu, apa sahaja, untuk menghentikan sumpahan cermin itu. Dia melihat sekeliling, mencari sesuatu yang boleh dia gunakan. Matanya tertuju pada sebuah kuil kecil di tepi kawasan lapang, penuh dengan persembahan makanan dan kemenyan. Tanpa berpikir panjang, dia mengambil salah satu batang kemenyan dan menyalakannya, menghulurkannya di hadapannya seperti senjata. Asap mengepul ke udara, memenuhi kawasan lapang itu dengan bau pekat dan tajam. Senyuman Zhang Wei hilang, dan dia berundur selangkah. Berhenti, desisnya, suaranya penuh dengan ketakutan. Tetapi Lin Hui tidak berhenti. Dia memegang kemenyan itu lebih dekat, melaungkan doa lama yang telah diajar oleh neneknya semasa kecil. Asap semakin tebal, berputar di sekelilingnya seperti perisai pelindung. Zhang Wei menjerit, badannya mengejang apabila asap menyelubunginya. Dan kemudian, tiba-tiba seperti yang telah bermula, ia berakhir. Zhang Wei telah tiada, dan kawasan lapang itu senyap sekali lagi. Lin Hui rebah ke tanah, badannya menggeletar. Dia tidak tahu apa yang baru berlaku, tetapi dia tahu satu perkara yang pasti, sumpahan cermin itu telah pecah. Tetapi ketika dia mendongak, dia melihat sesuatu yang membuat darahnya sejuk. Cermin itu berada di sana, terbaring di atas tanah di hadapannya. Permukaannya tidak lagi mendung, tetapi jelas, cukup jelas untuk dia melihat pantulannya. Tetapi bukan renungannya yang merenungnya kembali. Ia adalah milik Zhang Wei. Bab 5. Kutukan berterusan. Lin Hui berlari. Dia tidak tahu kemana dia pergi, tetapi dia berlari sepantas yang dia boleh. Image pantulan Zhang Wei membakar pikirannya. Dia telah memecahkan sumpahan itu, atau begitulah yang dia pikirkan. Tetapi cermin itu masih memegang kuasa ke atasnya. Dia pulang ke rumah, pikirannya bercelaru ketakutan dan kekeliruan. Cermin itu sudah tiada, tetapi kehadirannya berlarutan, menghantui setiap langkahnya. Dia dapat merasakannya, seperti bayang-bayang gelap menjulang di atasnya, menunggu untuk menuntutnya seperti yang didakwa Zhang Wei. Hari bertukar menjadi minggu, tetapi ketakutan tidak pernah hilang. Lin Hui menjadi kulit bekas dirinya, paranoid dan tidak dapat tidur, dihantui oleh pantulan yang bukan miliknya. Pada suatu malam, dia terdengar ketukan di pintu rumahnya. Dia teragak-agak, jantungnya berdegup kencang. Tiada siapa yang melawatnya lagi, dia telah mengasingkan dirinya daripada dunia, terlalu takut untuk menghadapi apa sahaja yang ada di luar sana. Ketukan itu berterusan, lebih kuat dan lebih mendesak. Mengumpul sedikit keberanian yang dia tinggalkan, dia membuka pintu. Tiada sesiapa di situ, tetapi di atas tanah, terletak di ambang pintu, adalah cermin. Nafas Lin Hui tersekat di kerongkongnya. Dia mahu menjerit, berlari,
Tetapi dia terpaku di tempatnya, merenung cermin yang telah kembali kepadanya. Perlahan-lahan, seolah-olah ditarik oleh kuasa yang tidak kelihatan, dia mengambilnya. Permukaannya jelas, mencerminkan wajahnya yang pucat dan menggeletar. Tetapi apabila dia merenungnya, pantulan mula berubah. Ciri-cirinya berubah menjadi sesuatu yang gelap dan aneh. Dan kemudian, dia melihatnya, Zhang Wei, tersenyum sinis, matanya kosong merenungnya. Selamat kembali, suaranya bergema di pikirannya. Lin Hui menjerit, menjatuhkan cermin. Ia berkecai di atas lantai, tetapi pantulan kekal, berlegar-legar dalam serpihan seperti hantu yang patah. Dia berundur, pikirannya terungkai. Kutukan itu lebih kuat dari sebelumnya, dan dia tahu tidak ada jalan keluar. Cermin itu telah mendakwa Zhang Wei, dan kini cermin itu datang untuknya. Dia berlari ke kuil, tempat terakhir di mana dia merasai keselamatan. Tetapi apabila dia mencapainya, dia melihat bahwa persembahan telah hilang, digantikan dengan abu. Batang kemenyan itu hangus, hanya meninggalkan bau asap yang samar-samar di udara. Dia rebah ke tanah, menangis teresak-esak. Kuasa cermin itu terlalu kuat, sumpahannya terlalu dalam. Tidak ada yang melarikan diri darinya. Semakin malam, bayang-bayang semakin lama, dan udara semakin sejuk. Lin Hui merasakan kegelapan semakin dekat, berat sumpahan itu menekannya. Dia tahu apa yang dia perlu lakukan, tetapi memikirkan perkara itu membuatnya takut. Dia terpaksa berhadapan dengan cermin untuk kali terakhir, untuk menghadapi kegelapan di dalamnya. Dia terpaksa memusnahkannya, atau ia akan memusnahkannya. Tetapi jauh di lubuk hati, dia tahu bahwa cermin itu tidak boleh dimusnahkan. Ia adalah sebahagian daripada dirinya sekarang, cerminan jiwanya, dipintal dan rosak oleh kutukan. Dia kembali ke apartemennya, cermin yang pecah masih terletak di atas lantai. Dia mengambil serpihan, permukaannya mencerminkan wajahnya yang berlinang air mata. Dan kemudian, dia melihatnya sekali lagi, Zhang Wei, tersenyum sengih yang sama. "Sertai saya," suaranya berbisik. Tangan Lin Hui menggeletar sambil mendekatkan serpihan itu ke mukanya. Renungan itu menjadi lebih jelas, sehingga hanya itu yang dapat dilihatnya. Dan kemudian, dengan tangisan terakhir yang terdesak, dia membenamkan serpihan itu ke dalam dadanya. Kesakitan itu singkat, kesakitan yang tajam dan membakar yang memudar menjadi kegelapan. Dia jatuh ke tanah, darahnya berkumpul di sekelilingnya, bercampur dengan kaca yang pecah. Apabila penglihatannya kabur, dia melihat pantulan Zhang Wei. Senyumannya memudar menjadi kesedihan. "Selamat datang," bisiknya, suaranya lembut dan jauh. Dan kemudian, tidak ada apa-apa. Epilog, legasi cermin. Lin Hui tidak pernah ditemui. Kehilangannya menjadi salah satu daripada banyak misteri yang tidak dapat diselesaikan yang menghantui bandar itu, sebuah kisah yang dibisikkan dalam nada sunyi pada bulan ke-7. Tetapi mereka yang mengetahui kebenaran, segelintir orang yang telah melihat cermin itu, tahu bahwa nasibnya telah dimeterai sebaik sahaja dia melihatnya. Cermin itu tidak pernah ditemui, di mana ia tidak diketahui. Tetapi kisah-kisah itu berterusan, diturunkan dari generasi ke generasi, amaran kepada mereka yang berani mencabar kegelapan. Dan setiap tahun, pada bulan ke-7, rakyat Singapura akan membakar persembahan mereka dan membisikkan doa mereka, dengan harapan dapat menenangkan roh-roh yang berjalan di antara mereka. Tetapi jauh di lubuk hati, mereka tahu bahwa sumpahan cermin itu tidak akan pernah benar-benar dipecahkan. Ia adalah sebahagian daripada bandar itu sekarang, bersembunyi dalam bayang-bayang, menunggu mangsa seterusnya. Maka, warisan cermin itu berterusan, pantulan gelap ketakutan yang berdiam di dalam hati orang yang hidup. Karena pada bulan ke-7, garis antara yang hidup dan yang mati adalah tipis, dan bayang-bayang masa lalu tidak dapat dilupakan dengan sebenar-benarnya. Tamat. Terima kasih kerana menonton podcast kami. Jika anda menikmati penerukaan hantu, makhluk mitos dan legenda bandar kami, sila kongsi dengan rakan anda. Jangan lupa subscribe untuk lebih banyak episod mendebarkan. Sehingga masa akan datang, pendengar yang dikasihi.